Hello, Descended, as the name is Razor, and today, my friend, we're gonna play a game called Rainbow Six Siege. Ah, with my friend Razor Catalyst dengan Excelium. Ah, hello. Dah lama kita tak beraksi dengan Razor Catalyst kan. Last kita tengok kan, kat mana GTA ya, lah, Matt? Betul, GTA. Aduh, brother ni duk main gym. Aduh, mak. Itulah, Azai. Busy angkat besi kan. Aku busy angkat mouse dengan keyboard kan ni. Aduh. Cantik. Ui, kat mana blok ni? Kapal terbang pulak. Ni mesti dalam flight kan? Dalam flight kita dapat? Tak. Dia macam ni lah. Kat airport. Okay. Map ni bahaya sikit sebab tempat sembunyi banyak. Nice. Oh, member tu dah ambil dia. Jackal. Ui. Jackal. Aku track foot. Aku boleh track full step. Macam nak beli baju raya ni. Jackal ni. Montage. Macam nak sebut lah. Montag ni. Oh. Touch. Aku lah bila. Oh, aku lah je. Ambil nampak dia montag ni je. Nama dia. Janji aku kill lah tadi. Janji yang bahagia. Janji yang kill satu lah. Tak bahagia. Tak tahu cakap apa lah. Oh, basement lah. Allah. ID enemy. Push. Kena demok lah. Kenapa kita dah pergi lah kat sini? Boleh turun kat situ? Aku pun tak tahu macam nak turun. Meh. Wah, tak ada lah. Wow, jalan mati. Aku pergi time dah. Ni macam kau terbang untuk presiden ni. Boing. Macam ni oh, macam kita ni for speed tu. Doktor nak apa tu, dia nak spawn pick kat sini. Jaga. Ah, nak spawn pick. Spawn kill tau, ingat apa. Itu apa pick ni memang. Dia panggil spawn pick eh. Oh, clear lah. Ada orang ambil dalam tu? Ada. Clear. Nak pukul-pukul ya. Clear. Clear. Saya let dulu. Ada orang. Pintu. Kat pintu. Kat pintu. Jaga. Kiri kanan. Tu yang nama merah tu. Ada orang kat situ. Jaga. Aku juga lagi. Sah. Oh, ada orang. Break on cam. Oi, apa hal? Oi. Sama-sama. Waduh, ada orang camping kat tu. Bagus lah. Angkat mana res? Oi, jaga. Ada orang kat dalam tu. Yang bilik yang lubang besar tu. Sembang nak tempoh ni. Ush. Ini mari mana lagi? Lari. Semua tu. Ini buat tingkat tempat ni. Mentah. Aku pening eh. Oh, bagus. One friendly on the way. Oh my god. Bukan jaga belakang. Aku rasa belakang nak main lagi. Kita. Kiri. Belakang. Oi. Oi, macam mana dia bang? Oh, hang slide macam tu bagus. Pa, mampu eh. Oh, slide. Weh, tolong. Tersujud tu ke brother tu. Weh, 1 versus 5 lah. Okay lah, aku bang seorang lah. Untung lah. Kau ambil orang ni lagi. Untung lah Reza. Untung lah weh. Tepuk sikit weh. Kat lalu. Kat tempat ni glass boleh tembak tau. Hantar cermin tu ha? Dia boleh tengok tembak hang tau. So aku apa tu, aku advice sahaja guna apa tu, tercangka. Aku guna lane. Oh serius lah. Guna apa weh? Tak cangka tu. Aku tak tahu weh. Kapkan lah. Sempat. Kapkan boleh. Oi, sempat bang.
aku tak boleh design tu kan. Hang kena design sendiri. Boleh tembak. Hang tolong reinforce hatch tak? Lim, hang tolong macam mana kan? Kat atas tu hang tolong kan? Dia datang ni lah. Eh kat sini, kat sini. Satu kat sini. Yang kuning tu. Oh, hang kena pergi atas. Hang kena pergi atas. Aku jalan ni lah. Hang kena pergi atas. Yang kuning. Kalau Rez, kalau hang boleh, hang reinforce sini. Dinding tu. Mana atas weh? 5 seconds to insertion. Tu ni. Kat ni. Op 4 hasn't found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault. Tala. Lari lu. Oh my god. Oi, apa yang? Ah, dia reinforce dengan besi tu eh. Oh, boleh lompat main ni. Okay. Bodoh. Ustaz lah dia lewat jalan sendiri. Pecah. Siapa bodoh letak lubang kat sini, bagus lah. Aku tak tahu. Serius bagus lah. Ambil armor dulu. Jangan tak ambil. Oi, apa? Oi, apa? Ada orang tembak. Ada drone. Oh. Tak ada drone. Ada lag. Siapa nak masuk? Dia pun mulai aku letak ni. Dia pun lubang eh. Okay, so aku letak mirror. Amai sini, amai sini. Masuk. Oh, shit. Aku bau je nak ni. Haril tu. Masuk. Okay. Dia pun masuk. Eh, apa tu? Pun aku punya, ada orang WhatsApp aku eh. Scan. Ada orang call ha. Bang yang pakai tu apa? Reset phone. Tiga lima untuk reset phone. Okay. Oh, glass, ada glass. Angkem. Ada glass. Ada sniper tu lah. Oh. Okay, glass mati. Cantik, Matt. Wah, ada seorang ni, Matt. Ada seorang. Aku tak cam daripada tu. Cam. Aduh, sakit. Tu pun paling bom tu. Okay. Weh, amai sini yang jangkit kat tu. Dah lupa amai tu. Hello. Oh. Bagus. Aku kena sekali. Sekejap. Mana lagi lah. Kalah ke? One friendly operator remaining. Wah, this is funny. Alah, itu. Weh, sekejap ni kena vrap. Oh, full bunyi lagi. Tutup cepat. Alamak, cepat. Ganti cepat, weh. Eh, kena hack. Cepat rush. Oh, lemak. Oh! Ah! Nampak! Weh, apalah bila tu? Dua kapal tiba lah, ding! Tu dekat macam ni. Yes! Cantik, weh! Yeah, bro. Nice. Dia tak nampak lah. Tak tahu, dia tak ditembak kat bulletproof ni. Tak, okay. Cermin ni, dia warna je. Dia, apa tu yang perempuan tu tadi, dia tak boleh nampak kat dalam. Oh. Dia tak berasal dah. Oh, okay, aku faham dah. What the hell, man. Ketak, man. Cantik. Tu banyak operator cakap tau. Ha, kalau hantar guna, eh, memang pro lah. Nice. Find the biohazard container location. All kan? Ha? Ha, cakap tak tahu, dia cakap team. Hantukan you cakap team. Dia tak boleh simbang all. Well done. Biohazard container located. Tak nampak. Apa hal aku turun daripada agak terbang ni? Habis lah. Aku pun dekat tu kan? Dia pun cakap 4-5 ada tu. Oh, ada tangga ni. Small tu blur. Aduh, nak nampak aku. 10 seconds before insertion. Bukan besi, man. Insertion in 5 seconds. Ah, simpan lah, drone lah. Simpan lah. Tak boleh simpan lah, tapi yang pin 4 lane lah. Aku cakap simpan tu, nak pin 4 lane lah. Pin 4 lane lho. Boleh. Oh, Matt dapat pungkuk lah, Matt. Syok kan. Okay, saya tak aku drone dulu. Han tengok pintu dulu. Oh, Ada pintu. Tak. Dia lari. Okay. Dia lari dah. Lari lah?
Ha, lari, lari dah. Aku nampak dia kepala dia. Kena kepala dia tadi. Eh, aku kena badan dia tadi. Kena badan, kena badan. Dia lari dah. Aduh. Ha, nak masuk, masuk. Jom. Wih. Lek. Ada dua orang kat situ. Tak nampak, serius. Kita jatuh muka lepa. Okay, dia tak klik-klik masuk. Klik-klik masuk. Tak. Aku relate dulu. Ha, masuk, lepas tu ambil hang turun bawah kat tangga tu. Belah kiri kanan, kiri kanan. Kanan. Mana tangga mana? Ni, mana? Baik. Ambil mana? Kiri lah. Ambil mana? Ah, okay, kanan. Ambil. Okay, tak apalah. Dah menang juga. Ni orang last tu duk camp tu. Aku nasib baik kena headshot dia tu. Apa? Wait, tempat tak mana? Ada apa benda tu? Ni orang belakang shield, belakang shield tu. Hei? Mana dah? Eh, tak masuk. Oh. Yes! Nice. Kena pula dia. Dia menerak lah gila kat bawah ni. Oh, Rezo gila. Aku nampak tu. Boom! Sekali. Padahal aku masuk ke situ kot. One tap weh, one tap. Ha. Kasih menang ah. Nice. Eh, match point lagi? Eh. Ada ada iki kau weh. Satu ni kot. Nice sawi, nice. Asyik settle mah. Untung ah. Apa meh, aku hang punya kematian tu tak sia-sia. Sia-sia. Hang punya kematian tak disia-siakan. Aku berkasi menang. Leh. Tok bara tu aku sempat nampak orang tu. Tiba dia keluar. Barricade the room. We need to protect the biohazard. Oh, tempat ni ke reinforce kat tu. Oh, reinforce aku. Pasal reinforce kat ni. Reinforce kat sini. Nice lah. Mana? Sini. Four located the biohazard. Tak apalah, jauh sengit. Tempat kot. Tak boleh kenal lah. Sedih dia tu. Laju sengit tu. Dari kit je lah. Okay, man. Mike sini, Riz. Tolong. Ada tak captain bomb hang angkat sini. Kain ni. 5 seconds left. Letak kat bawah. Letak kat dalam boleh. Located the biohazard container. Ah, tak apalah, biar. Tak boleh. Ambil bomb tu boleh letak kat pintu je. Oh, okey. Yang lain semua tak boleh. Wih, Glitz. Ha, balik papang. Baik, yang lari. Serius lah. Okay, I'll letak bomb kat pintu. Wow, nice. Bomb kat pintu. Kat pintu bawah tu lah. Door secure. Ai! Apa hal dia bawa? Oh, ni gila rasa. Oh, dia nak. Oh. Okay. Kuat sikit pintu tu kan? Yeah. Oi, bawah. Tak, aku. Oh, shit. Ni bawah ni. Bawah ni lah. Bawah lantai tiba-tiba pecah. Hey. Aku. Two guy on here. Dia cakap dengan aku. Ni, akak kat cermin ni. Tekan prone. Okay, nice. He is coming. Who the fuck? Coming. Low. Fuck. Upstairs. Demai. Lili. Angkat kat sini. Aku. Depan, Matt. Aku dengar demai. Okay. Weh, dekat tingkat apa, ada tingkat airport tu, dia tembak aku pada tingkat kecil tu lah tadi. Haa. Haram tu. Demai. Aku dah kata. Dia pergi kat atas. Weh, jaga camp. Oh, lomo, kat atas. Kat atas. Look at the roof hatch, dude. Roof hatch. Dekat atas yang bagi tahu. Bagus lah, Glass. Ah, sikit tu. Oh my god. Prevent further act stop the hostiles from securing the container. One friendly operator remaining. Seorang lagi. Dia tengok operator mana tak tahu.
Ara, dia tembak aku pada atas tu wey. Glass memang celaka tu. Glass oh, memang dia seorang hebatnya tu. Glass, look out for glass, window. Protect the biohazard. Oh, lomo. Oh, satu lagi kan, kita nak menang kan. Jet of our fates. Oh, lomo, saya nak dikalah yang ni pula. Tempat celaka kita dapat. Tempat memang celaka. Eh, seram bodoh. Aku tak nak pergi mana kan. Tempat memang celaka. Kita jadi defend lagi ya. Aku kena lini pula. Aku pergi room. Takkan okey. Takkan okey. Hang kena letak kat pintu, hang letak kat bawah, jangan letak kat atas. Hang tengok bawah, hang letak. Okey. Tadi aku nak letak kat mana dia juga. kat mana depa nak jalan tu, hang letak. Oh, low tempat sama. Oh, tak. Clear. Okey, reinforce kat ni. Jadi ya. Oh, letak. Kalau ada lagi, hang letak kat belakang pula. Apa mana? Aku letak kat atas ni saya. Tak boleh. Atas tak boleh. Oh boleh. Hana letak. Dia. Biar. Ni. Ambil. Sebab dia faham. Hana letak lah. Tapi aku rasa bazir je. Oh. Aku tak naik lah. Sebab dia faham. 10 seconds. Oh okey lah. Letak lah. Hana letak pergi je. Letak. Tapi sekarang ni hang bahaya glass sikit eh. Oh glass memang celaka glass. Op 4 drone has located the biohazard container. Tak lah. Dah start weh. Oh, lama. Hang kat mana weh? Aku nak defend kat mana? Weh. Eh. Beri. Beri. Aku lalu kat bom sendiri apa? Depa dah main ke? Jalan kat bawah ni eh. Dia main eh. Bapak terkejut aku. Dia main dah. Rainbow bye dia. Eh lari bye, lari bye. Dua orang dah tempat. Lari. Dia pun main kat ni. Oh. Susah weh, susah game ni. Susah geng, susah. Tapi tak tahu lah. Oh tu. Jam. No, nampak dia. Tu. Oloh, aku kena. Kan. Okay, hampa kem. Last orang. Ambil nampak dia. Oloh, mak. Ali, sabar Ali. Itu pengen tau. Oh. Eh, tengok dia. Jangan Ali. Hati-hati. Gila. Oi, awak kena shotgun ni. Eh, awak balik boom. Dia takkan main kat hang. Kalau dia main kat hang, ambil teammate tembak dia mati lah. Tu dia tak mau main. Okay. Alik lah. Menang Alik. Kasi menang Alik. Depa duduk baring relax lah tu. Ada kitchen kat senjata dia. Aku rasa dia kat bawah tu lagi. Yang tempat sama tu. Bom tu macam nak meletup ke? Ataupun dia rotate kat hang Alik. Jaga. Kat belah kiri hang tu. Kat pintu tu. Boleh rotate pulak. Jantik. Cantik bro. Nice. Oh. Wei, kali kedua dah geng. 3-2 wei. Sebab menang wei. Power Razor duit ganas ha, tapi kena dulu. Wei, awak dia ni nampak macam Kanye West ah. Memang biji. Nampak macam Kanye West wei. Siap betul. Aduh. Okay, this and that setakat situ saja Rainbow Six Siege bersama Razer Catalyst dengan Excellium. Vitamin yeah. Susah game ni. Walaupun aku first time main, boleh lah. Pelan-pelan main lah, jangan kalut sangat lah. Mac kata jangan kalut lah, aku pun tak kalut lah. Tapi aku kalut juga, hantar macam mana aku. Aku mesti kalut je lah, tak kalut pun aku buat kalut juga. Jadi kalau apa suka video ni, apa jangan lupa like, share dan komen down below apa pendapat apa tentang video ni. And I see you in the next video. Bye.